Okay, this one is the arrival at Heathrow Terminal 4. Bila you keluar situ, you boleh keluar kiri atau kanan, dan you nampak Costa. Sebelah kanan boleh keluar lagi, belah kiri boleh keluar lagi. So, I keluar belah kanan. Okay, so this is Costa Coffee. Dia nak keluar hisap rokok. Ha, tu depan terminal 4 tu, tu dia car park dia. Ni ada bus stop. Ha, ni bus stop ni. Stop 1 LST4. Tahu benda entah. Hisap rokok dulu apa-apa pun.